Okay, that's right. Assalamualaikum. Good morning. Selamat pagi. Hello. Aduh. Alamak. Ada deh. Jalan cepat. MCO D79 PKP hari ke-79. MCO D32 PKP B hari ke-32. So rutin biasa pagi, aku pergi hantar bakal. So pagi ni aku decide untuk tukar lagi sekali spot untuk kamera depan. Ni test kali keempat. Belum turun lagi. Aku cakap 10 minit patutnya dah turun dah ni. Alah, dia dah jalan punya. Akulah ni salah order. Okay, jom pergi ambil jas. Jom saya tunggu dekat tempat biasa dia beli breakfast. Aku tak perasan tadi. Okay guys, pagi ni cuaca baik. Petang semalam KL hujan. Lepas minggu 2 tak hujan. Tapi tak lebat lah. Sebab semalam pun aku buat, masa yang aku record video tu pun hujan dah berhenti dah. Tak lebat pun. So nampak KL sikit hidup balik. Kereta makin hari makin banyak. Mana breakfast? Mana breakfast? Oh dah beli dah? Beli dekat mana? Yang itu ayam pangkang sana. Asal ya tak nampak you jalan? Maksudnya ada turun sikit. Sana banyak lauk. Oh ya. Ada lauk. Nasi lemak kosong. Oh ya ke? Ni telur goreng nak tunggu dia goreng. Yang ni kenapa tak beli kat sini je? I tak sampai sini. 1, 2. Oh. Can you hold it? Boleh pegang? Boleh pegang sampai pegang. Oh. Okay. Up. Oh, kena tutup.
Tapi pagi ni cuaca cantik je. Walaupun matahari dah naik atas kepala, tapi suhu sedap lah. Kita tak tahulah kan bila balik dia akan jadi panas. Sebab dia suhu dia drop ni sebab kereta kurang sebenarnya. Dah 2 bulan kan kereta kurang atas jalan. Dah sekali aku rasa pagi macam ni umur aku 7 tahun kot. Bangun-bangun pagi je memang fresh. And then dia punya temperature tu sejuk lah. Tengok jalan KL ni bersepah-sepah lubang, kiri kanan lubang, kiri kanan lubang. Tak rasa macam nak beli je. Tak dekat Lando nampak lubang tu tanam, tu palam. Tapi itulah, kan kalau buat macam tu, kalau Lando cakap dia orang tak buat kerja. Dia buat report. Alright, macam dah nak sampai lah. Betul lah, dia tak tengok orang pun. Kereta mahal, sensor tak ada. Ya, kereta dia lah mahal, maintenance mahal. Jom, cheese. Tungguin. Boleh lah, saya rasa. Bye. Try first. Try go in first. I tunggu you here. Okey, jom saya check in. Jom kita balik. BM. So rasa-rasa PKP ni akan dilanjutkan ke tak? Aku rasa macam dah tak payah dah kot. Kayak pun dah hidup lah. Apa guna je buat lagi. Kita tak tahulah, mungkin masih ada lagi minor punya dekatan. Mungkin rentas negeri masih tak boleh lagi.
Tapi aku harap-harap dapatlah rentas negeri. Nak ride ni. Yalah nak ride di ni kan, menghidupkan kembali industri pelancongan Aceh. Oh, ada orang kat belakang dia. Jangan nanti banyak lubang bang. Abang pun saya bawa dia laju. Jangan teruk. Oh, situ boleh lagi. Okey. Mana Mamat tadi? Okey. Dah hampir sampai. Aku tak tahu lagi angle kamera ni macam mana. Tadi aku dah check okey. Lepas tu dia gila sekejap. So harap-harap boleh buat conclusion lah. Mana nak letak. Pi. Oh. Ada lagi motor tu kat situ. Okay guys, aku dah sampai. Kita jumpa lagi esok pagi. Peace.